Dan tiba masanya untuk kita mengikuti satu lagi wawancara yang merupakan wawancara terakhir kita dalam Rampai Pagi yang disiarkan secara langsung pada pagi ini, itu misi kemanusiaan KPSB ke Lombok Indonesia. Ini yang akan kita ketahui lebih lanjut lagi mengenai dengan wawancara ini ya. Ya, kita dan juga tetamu undangan kita yang sudah pun berada di studio pada pagi ini bersama dengan Dr. Haji Nuralizam bin Haji Ali Akbar, pensyarah kita daripada KPSB. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Dan juga seorang mahasiswi kita dari KPSB bersama dengan yang sudah pun berada di studio pada pagi ini, Nur Hasnita binti Haji Yahya. Assalamualaikum Nur Hasnita. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, tahniah Doktor dan juga Nur Hasnita dan juga serta pelajar-pelajar yang lain, mahasiswa dan juga mahasiswi yang lain kerana dapat menjayakan dan juga dapat melaksanakan dalam aktiviti kemasyarakatan ini, aktiviti kemanusiaan, itu misi kemanusiaan KPSB ke Lombok Indonesia. Jadinya mengenai dengan perkara ini Doktor, macam mana boleh timbul idea untuk mengadakan misi kemanusiaan yang tercetus dan juga sebetulnya apa antara tujuan ataupun juga objektif misi kemanusiaan ini diadakan? Baik, terima kasih Yang Mulia Haji Abdul Rahman dan juga Atul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, misi kemanusiaan ke Lombok Indonesia, iaitu disebabkan oleh Lombok ditimpa gempa bumi yang berlaku sebenarnya pada bulan Julai. Pada bulan Julai. Walau bagaimanapun selepas itu ada lagi susulan gempa dan kalau saya tidak silap lebih kurang dalam 5 kali gempa berlaku di Lombok Indonesia. Kita tahu bahawa Lombok Indonesia ada satu pulau ataupun satu provinsi juga di Indonesia. Kenapa idea ini timbul? Sebenarnya idea ini timbul pada asalnya ianya sebenarnya apabila berlaku sejak insiden atau musibah itu, lalu secara peribadi terfikirlah untuk memberikan sumbangan. Dan kebetulan di KPSB juga ada warga daripada Lombok yang bertugas di sana, dan sebelum itu saya juga pernah ke Lombok lah untuk untuk bercuti lah. Jadi kebetulan sudah timbul rasa simpati dan kita pun menyuarakan, kita membuat kertas kerja dan sebagainya, dan kita melibatkan pelajar-pelajar dan untuk makluman kita membawa 16 orang pelajar, yang mana 9 adalah siswa dan 7 adalah siswi, yang mereka ini kita kenal pasti yang memang aktif lah. Sebenarnya ada lama lagi tapi kita shortlist lah, kita pilih. Dan kita juga membawa, selain daripada saya yang mengetuai rombongan, kita juga membawa ada 4 pengawas dan juga pensyarah untuk pergi sama ke Lombok. Dan kemudian untuk pengetahuan juga, sebenarnya misi kemanusiaan ke Lombok ini ia adalah salah satu pengisian program core curriculum di KPSB di bawah kompetensi ataupun di bawah kompetensi khairat kemasyarakatan. Untuk dikongsikan bersama, KPSB ini telah memperkenalkan program core curriculum yang baru bermula sejak 2016, yang mana kita ada 8 program core curriculum. 8 yang mana mesti diambil oleh semua pelajar setiap program, termasuklah program PhD, sarjana, apatah lagi yang diploma tertinggi dan juga sarjana muda. Antara 8 itu salah satunya ialah khairat kemasyarakatan. Jadi khairat kemasyarakatan inilah salah satunya projek kita ni. Kita bawa pelajar-pelajar ini keluar untuk merasai pengalaman untuk berkhidmat di sana, memberikan sumbangan. Dan ini juga adalah julung-julung kali yang pernah dibuat oleh KPSB, iaitu memberikan bantuan misi kemanusiaan kepada mereka yang terbabit ataupun yang disebabkan oleh terjejas oleh gempa bumi ini. Kalau sebelum ini ada juga yang keluar, tapi umpamanya memberikan bantuan kepada sekolah, tapi ini mengenai dengan yang ditimpa musibah lah. Dan ini dilaksanakan, dikelolakan oleh Pusat Ilmu Teras College Universiti Program Agama Selangor. Ini ada, kita lihat ada
rakamannya mungkin apa Dato' dapat ada yang untuk mengungsikan. Kita mengetahui Nur Hasnita merupakan antara siswa yang terpilih untuk mengikuti Hari Raya Kemanusiaan Lombok ini. Mungkin boleh diceritakan pengalaman bila mengikuti misi ini. Pengalaman di dalam misi ini sebenarnya kalau diceritakan terlampau banyak pengalaman sebab kalau dibandingkan keselesaan yang tadi rasai di Brunei dengan suasana di sana, apalagi lepas ditimpa musibah itu, sebenarnya banyak pengalamannya. Contohnya masa kami di Kampung Mentinggi, di sana ada, kena ceritakanlah ada seorang perempuan ini, ia masa musibah itu terjadi, ia dalam keadaan pregnant, hamil. So durang terpaksa berlari ke satu gunung itu untuk menyelamatkan diri. Jadinya kalau dalam fikiran tadi macam cerita Tren to Busan lah tu, berlari yang bini-bini pregnant itu. Tapi ini macam Tani melihat saja, mendengar sejak dari ceritanya tu macam mana ia terpaksa memperjuangkan anaknya tu untuk selamat. Itulah atau yang kisah macam membagi menangis rasanya, macam seorang ibu sanggup berkorban untuk anaknya dalam keadaan sakit untuk berlari ke bukitnya tu, bukannya rendah macam bukit yang tadi selalu ada di Brunei ya, tinggi, sangat tinggi. Jadinya dorang sana, dorang ceritakan dorang tinggal sana dalam 5 hari. Jadinya berada di Bukit Ato? Di Bukit Ato. Dorang turun untuk mengambil air saja. Kita macam ya Allah, kanak-kanak baby damage mata tu kena lahirkan di sana. Tani di Brunei ni kadangnya berkusut kan, panas lah apa, tapi di sana macam durang reda saja. Dan masa kami sampai sana tu, durang menyambut kami bukan dalam keadaan kesian, menangis apa. Durang keadaan happy, sangat gembira. Bersyukurlah. Bersyukur sebab ada orang datang melihat durang, mendengarkan kisah durang. Itu pengalaman bila datang ke sana. Perasaan mula-mula sampai ke Lombok, menyaksikan dan juga melihat sendiri keadaan di sana bagaimana? Kalau perasaan awal-awal memanglah macam kamah apa macam tu. Tapi bila Tani sendiri terbiasa dengan cara dorang, bukan salah durang yang kamah ni, mun sudah musibah kan, jadinya macam awal-awal mungkin sedikit payah, terutama dari segi makanan durang sangat berbeza dari Brunei, dan dari segi toilet durang tapi alhamdulillah lah sana senang beradaptasi dengan suasana diorang. Jadi apa sebetulnya peranan sebagai mahasiswi KUPU datang ke sana? Adakah sekadar untuk membuat lawatan sajakah, ataupun sempat untuk memberikan bimbingan ataupun juga dorongan, ataupun juga mendengar keluhan mereka, suara mereka, macam mana? Kalau melawat saja saya rasa itu bukan khairat kemasyarakatan kan. Tapi kami di sana, kami datang, lepas tu dengan-denganilah mana yang macam dibersihkan, membersihkan. Lepas tu ada seorang sahabat saya juga kena suruh berkhutbah di sana masa tu hari Jumaat. Beliau kena suruh berkhutbah lah di sana. Alhamdulillah lah, lepas tu sana kami juga bercerita dengan kanak-kanak tu. Di sana banyak kanak-kanak kan. Lepas tu bernasyid sama durang juga, pasal durang sana suka bernasyid. Malahan durang sana ramai yang hafaz Al-Quran, Masya Allah dah. Dan ini ketika ini di mana nih Nur Hasnita, dapat dikongsikan? Adakah di tempat surau yang ditetapkan untuk sementara pun macam mana? Ini masa kami di Jakarta ni, di sekolah. Salah satu pesantren. Salah satu pesantren. Pesantren itu sekolah pondok lah ya. Sekolah pondok. Tadi kalau kita akan mengungsikan di sana, sebenarnya pelajar ini sengaja dibawa ni betul tadi kalau hanya akan melawat. Kalau main melawat, misi kita tidak tercapai kan. Jadi kita membuat bantuan, kita berikan sumbangan makanan-makanan asasi kepada lebih 500 penerima, dan kita juga memberikan sumbangan ke pesantren, sekolah, masjid untuk mereka membangun semula. Ada yang kalau kita melihat mereka punya asrama amat menyedihkan, dan ada yang hancur, masjid yang hancurlah, musnah, dan mereka membangunkan dengan masjid yang sementara. Dan memang macam disebutkan oleh Hasnita tadi, memang suatu yang saya sendiri pun secara peribadi satu pengalaman yang baru, dan kita bersyukurlah kita dapat melakukan misi ini, dan memang suatu yang kata ni dapat kita sebagai suatu kita perlu mikirkan bahawa apa yang berlaku ini satu ujian sebenarnya kepada penduduk-penduduk Lombok ini, dan kita yang
tidak ditimpa, mudah-mudahan alhamdulillah yang tidak ditimpa musibah ini, kita juga merasakan keperitan itu. Ada satu tempat itu di satu pesantren, perjalanannya, dan untuk pengetahuan tempat itu bukannya berhampiran, ada satu tempat itu perjalanannya 3 jam. Kita pergi ke bukit. Tempat itu adalah pusat berlakunya gempa. Artinya di sanalah bermulanya pusat itu. Ada satu pesantren dipanggil Shifa'un Nufus. Kita disambut oleh ramai, terlalu ramai kanak-kanaknya, orang tuanya, dan penerima-penerima. Kalau kita lihat dalam ini klinik, ini kita memberikan sumbangan-sumbangan. Ini yang menerima ini yang warga-warga emas. Kita lihat dengan kita rasa terharu lah, sedih melihat keadaan-keadaan mereka. Jadi itulah satu barangkali kepada pelajar-pelajar satu pengalaman yang baru, pengalaman baru bagi mereka, dan sebagai suatu iktibar lah bahawa kita ni bersyukur di negara Darussalam ini dengan keadaan kita yang sekarang ini dibandingkan di tempat-tempat yang lain. Alhamdulillah, pelajar-pelajar walaupun terus terang Abdul Rahman dan juga Atul memang letih lah, terus terang. Tapi letihnya bermakna sebetulnya. Tapi kita seronok. Saya sebagai ketua rombongan, saya dah mendengarlah keluhan-keluhan daripada rombongan pelajar-pelajar ni bahawa kita rasa seronok sebenarnya, walaupun kita balik balik ke tempat penginapan kita tu dan rasa letih, tapi alhamdulillah kita terdapat membawa, yang penting ialah kita membawa amanah daripada warga Brunei sendiri, yang membuat memberikan sumbangan-sumbangan yang kita serahkan kepada penerima-penerima di Lombok. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jadi antara perancangan di masa depan khususnya mengenai dengan misi kemanusiaan ini, alhamdulillah, insya-Allah kita tidak akan berhenti di sini saja. Bukanlah misi ini misi yang pertama dan first and the last, bukan yang pertama dan terakhir. Kita juga merancang untuk mengadakan misi-misi seterusnya, dan khususnya kepada negara-negara saudara kita, negara-negara jiran kita yang terdekat ini, kita akan melakukan, dan insya-Allah mudah-mudahan niat kita ini akan terlaksana, dan mungkin insya-Allah satu masa nanti kita akan melibatkan nanti daripada mungkin kita akan membawa sama daripada agensi atau HPT yang lain untuk berkolaborasi dengan KUPUISB untuk melaksanakan misi kemanusiaan ini. Mudah-mudahan mungkin Jeddah dan Atul nanti boleh pasti sebagai media kan. Memang bahas serat lah. Boleh insya-Allah untuk sama-sama mudah-mudahan diperkenankan. Dan kita juga mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada pihak RTV dan juga pihak media yang lain yang membuat liputan yang liputan mengenai dengan misi ini misi kemanusiaan ini. Ini juga pentinglah untuk sebenarnya untuk kita menyampaikan, memberikan kepada masyarakat kita bahawa kita adalah masyarakat yang bukan mementingkan diri sendiri, tapi kita juga prihatin kepada nasib-nasib saudara-saudara mara kita yang seagama khususnya, walaupun ada juga yang bukan beragama dengan seagama dengan kita, tapi kita dari segi kemanusiaan kita ada rasa bersimpati. Yang kata ni cubit paha kanan, paha kiri terasa jua. Itulah. Sebetulnya berapa lama berada di perkampungan Semidurupa? Berapa lama ni? 5 hari. 5 hari. Jadi bermalam di sanalah. Di sana kami bermalam di hotel, tapi kami dari awal pagi sudah kami ke rumah pelajar karya dulu untuk mengambil segala sembako dan barutah kami bertolak ke tempat-tempat yang pesantren itu. Sebetulnya berapa orang mahasiswa tadi yang 16 orang. 16, dan inilah antara sebahagian 16 mahasiswa dan juga mahasiswi yang telah pun sama-sama memberikan bantuan. Bukan saja bantuan dari segi material ya Ustaz Doktor malahan juga bantuan dari segi fizikal dan juga mental untuk memberikan dorongan dan juga semangat kepada mereka ini. Mana tahu selepas ini ada lagi projek-projek yang mereka usahakan ataupun juga laksanakan atas semangat dan juga dorongan dan juga sebagai langkah awal mereka ini ke Lombok. Jadi dekat misi seterusnya ini akan ditambah lagi mereka yang mudah-mudahan insya-Allah. Ini samping yang hadir ini juga ada pensyarah ni nampaknya macam pelajar juga. Mana satu pensyarah ni Doktor? Ada Ustazah ada Ustazah yang kepada Ustazah Amsyah.
kalangan pegawai-pegawai dan juga kekitangan serta mahasiswa kan. Betul, kita seolah-olah dalam satu rombongan kan. Sama warna. Sama warna ini. Semangat Ya, itulah kita mengharapkan dengan misi ini akan tercapai di masa akan datang, juga dapat diteruskan di masa akan datang, dan juga sebagai contoh kepada institusi pengajian tinggi yang lain untuk memberikan dorongan dalam sama-sama menerajui dan juga sama-sama membantu seperti mana yang kita harapkan ini. Mungkin Doktor ingin menambah lagi mengenai dengan misi yang dibawakan kali ini. Alhamdulillah, apabila kami sampai ke sana seperti sebutkan Anissa tadi, durang rasa gembira. Saya melihat mereka tu susah hati, mereka merasa gembira menerima kedatangan kami apabila kami memberikan bantuan, terutama kanak-kanak. Sebab itulah kami juga rombongan kami ini juga bukan sekadar memberikan bantuan, kita menolong untuk membersihkan dan kita juga ada makan bersama. Ini yang uniknya. Kita makan bersama dengan penduduk kampung. Selepas sembahyang Jumaat itu, kita makan di surau, lebih kurang dalam 500 penduduk. Kita makan beramai, masak, kita hidang, makan salam dan sebagainya. Ini satu pengalaman yang cukup menarik. Bergotong royong lah. Jadi sepanjang berada di sana, mengenangkan kita pun berada di penghujung, apa antara cabaran-cabaran untuk menuju ke sana, ketika berada di sana, ataupun juga mungkin ada cabaran dari segi komunikasi ataupun macam mana? Terus terang, yang pertama cabarannya ialah ataupun yang dikhawatiri, saya terus terang, alhamdulillah tidak berlaku gegaran. Kerana mengikut penduduk di Lombok di sana. Sebenarnya kami kata penduduk Lombok ini, kami setiap hari selepas itu kami merasa ada gegaran-gegaran. Setiap hari. Setiap hari. Tapi tidaklah besarnya. Sekuatnya. Tidak sekuat seperti mana yang pertama. Tapi saya katakan mungkin tidak kuat bagi mereka, tapi bagi kita mungkin kuat. Untuk pengetahuan Atul dan juga Haji Abdul Rahman, kali terakhir gempa bumi di Lombok ni pada tahun 18 saya kurang 1840 lebih macam itu. 100 tahun lebih yang lalu lah. Jadi penduduk kampung ini mereka mana lagi ingat kan? Sebab itulah berlakunya gempa pada bulan Julai. Kalau saya tidak silap dalam 29 mungkin kalau saya tak silap. Berlakunya lalu satu kejutan lah. Dan tadi mengapa mereka lari ke bukit itu kan? Kerana mereka menyangkakan berlakunya tsunami. Kerana Lombok ini hampir dengan pantai. Dan mereka takut berlakunya tsunami. Alhamdulillah tsunami tidak berlaku. Jadi antara cabaran juga ialah perjalanan yang ada tempat perjalanan yang begitu jauh, dan kita juga ada yang waktu itu di Lombok cuacanya tidak menentu, hujan yang lebat. Ada satu tempat kita hujan yang lebat tapi kita perjalanan itu jauh selama lebih kurang 3 jam. Hujan yang lebat, kita juga berikan bantuan kepada penduduk-penduduk di sana. Dan satu cabaran juga barangkali dari segi menyesuaikan diri kalau pelajaran ini dari segi, dan saya sendiri juga lah dari segi makanan kali sana makanannya amat pedas lah. Kalau kita katakan jangan pedas, tapi bagi mereka tidak pedas, bagi petani memang pedas lah. So, itulah ada pelajar-pelajar petani yang terjejas lah, kurang sihat perut, itulah juga di antara cabaran-cabaran kita. Tapi alhamdulillah cabaran itu dapat diatasi. Dan kita rasa seronok sebenarnya. Jangan terharu. Terus terang datang ke sana dengan kita sedih lah. Ada yang menangis, mengalirkan air mata melihat keadaan mereka, bagaimana kata dia, ibu yang mengandung, dan sempat juga pelajar-pelajaran ini melihat anak yang lahirkan tu anak yang lahir tu ada, anak tu ada anak Nabi baru dilahirkan, anak gempal tu anak gempal masih selamat dilahirkan. Dan alhamdulillah kita juga melihat keadaan-keadaan mereka ni macam keadaan ini, macam orang-orang tua, macam mana keadaan umur diorang macam tu, berlari ke bukit, menyelamatkan diri ketakutan dan sebagainya. Hanya mereka yang memahami dalam perkara ini, dan juga kita turut bersimpatilah untuk memberikan dorongan dan juga untuk memberikan bantuan kepada mereka. Tahniah diucapkan kepada KUPSB kerana dapat melaksanakan ataupun juga menjayakan misi kemanusiaan KUPSB ke Lombok. Terima kasih Dr. Haji Nur Alizam bin Haji Akbar dan juga Nur Hasnita binti Haji Yahya. Kita sudah berada di penghujung. Sebelum itu terima kasih kami ucapkan, dan Assalamualaikum Dr. Nur Hasnita, dan banyak yang ingin kita bincangkan tapi masa tidak mengizinkan. InsyaAllah kemudian nanti kita akan susuli dengan misi ini lagi. Apapun kepada Auda yang bersama kami, kita sebut menutup tirai Rampai Pagi pada pagi ini. Dan kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.